Yeah, I could use that. Oh, oh, aku hampir terjatuh bawah tu. Oh, itu lah, aku baru je cek pasang seorang tu. It's go time! Tahu apa, kill aku 69, jangan risau. Aku takkan kill. Okay. This is your champion. I do this for the rush. The fans are just a bonus. I'm the jump master. Smoke out. Pop and smoke. Gotta hop up here. Skull piercer. Dibs. Pahala ada smoke sini. Backpack here. Level 4. Hmm, batak eh. Heavy ammo. Forget backpack here. Level 4. You must go faster. Ah, agak-agak lah, tak ada je. Aku dah agak lah, tak ada. Placing gas trap. Aku datang atas kereta. Level 4. Tak juga batak. Tak apa, tak apa. Tunggu kau mati. Marah dia. Spitfire here. Good mid-range suppression. Oh, itu tak apa. Tak apa. Alamak, tak nak bagi aku je lah. Tak, aku dah bagi drone. Dia ambil balik. Bunyi kita tak percaya juga. Throwing jump pad. Kau tak loot eh sampai habis tu yang tak loot. Boleh eh, loot ikut mood. Kita loot, loot kata kasar. Yang mana kita nampak kita ambil. Yang mana kita tak nampak pergi mati. Mana nampak. Gracias. Yeah, I could use that. Oh, oh, aku hampir terjatuh bawah tu. Itu lah, aku baru je cek pasang seorang tu. It's go time! Jatuh laju sangat bukti ni. Eh apa ni suka tanah tanah tu. Tanti tu tanti. Aduh, aku tak ada syringe. Faster, faster, faster! Ring next door, 45. Close. Off the mic. Spotted. Alvin and Shannon.
purple, super armor. Tossing thermite. Incoming grenade. Subject spotted. Reloading. Gas trap deployed. Spotted one. Grenade out. Wait, that's an item. Charging on my shields. Getting shot. Oh, 400 heavy ammo aku. Okay, okay. Untuk speed fire ni. Using a med kit. One sec. Eh, last spot. Last spot. Oh, lagi last spot. I suspect we will find something here. Must go faster. Taking fire. Ah, in the ejector seat. Independent variable. Independent variable. Apex champions. Tak ada, aku nak naik jumpet mission ni tadi. Tapi jumpet dia dah hancur. Kenapa? Yeah. Oh, aduh. Amy, asal kill kau kosong. Kena KS kot.
Aduh. Alamak, aku terkill. Aku terkill. Main 2 lah luar itu. Ha? Kill apa? Kan tadi kill aku 69, aku terkill. Oh, aku terkill 3 lah. Dah, aku. Ada 5 je. Ada 5 je.